atas alasan biarlah mereka urus disiplin sendiri. Dan inilah kesilapan besar ya bila sekolah mula mempercayai keselamatan pelajar kepada pelajar yang lain. Baru-baru ini seorang aktivis masyarakat merangkap mantan pegawai mahkamah Juvana tampil melalui platform TikTok mengulas tuduhan kecurian yang pernah dilemparkan terhadap Allah Ya Sarah Khairina Mahadi. Beliau menegaskan bahawa sesiapa saja boleh meletakkan barang di dalam loka arwah lalu menuduh beliau mencuri. Namun tuduhan itu kekal sebagai dakwaan tanpa bukti sahih. Pandangan tersebut mencetuskan perdebatan hangat dalam kalangan warga maya ada yang menyokong kenyataan berkenaan dengan menegaskan bahawa isu itu tidak wajar dijadikan beban kepada arwah namun terdapat juga komen pedas yang menuding jari kepada pihak pentadbiran asrama khususnya ketua warden yang dianggap gagal melaksanakan tanggungjawab menjaga kebajikan pelajar Sebahagian netizen pula menyokong penuh kata-kata aktivis tersebut sambil mendoakan kesihatan beliau menunjukkan bahawa suara masyarakat awam semakin lantang menuntut keadilan dalam prosiding inquest ini. Habis malam ya, adalah, hari ke-19. Ya. Eh? Dua saksi kanak-kanak tampil memberi keterangan dan dari apa yang terdedah jelas sekali ini bukan sekadar kes kehilangan nyawa ini adalah cermin kepada budaya beracun yang hidup dalam sistem sekolah berasrama di negara kita saksi berdedahkan spot check dilakukan tanpa kehadiran Zara almarizara Zara satu-satunya yang rosak Tidak boleh dikunci Dan hanya almari itulah yang diperiksa Barang berselerak Beg Yang dibuka Dan lebih pelik Hanya pin lencana pelajar senior Yang kononnya dijumpai dalam beg zara Dijadikan bukti tuduhan Soalannya mudah Siapa beri kuasa kepada pelajar Untuk buat spot check ke atas pelajar yang lain Adakah sekolah sudah menyerahkan tugas disiplin kepada geng pelajar senior? Apakah pendidikan atau jadi budaya gangsterism dihalalkan oleh diamnya pihak sekolah? Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang berlaku kepada Zarah bukan kebetulan. Pelajar senior telah bertindak seperti pasukan penyiasat tanpa lesen. Menyiasat, menuduh dan menghukum pelajar junior sesuka hati mereka. Ini bukan lagi tindakan spontan pelajar. Ini sudah jadi struktur kuasa tidak rasmi bertapak di sekolah. Tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, saya tanya terus terang eh? dalam keadaan sedemikian. Di mana warden? Di mana guru besar? Guru asrama? Eh, di mana pengatua? Tidak mungkin semua ini berlaku tanpa pengatua-pengatua mereka. Kalau mereka tahu dan diam Itu kecuaian namanya Kalau mereka tak tahu Itu kecuaian namanya Dalam dua keadaan semikian Zara tetap mangsa sistem yang gagal melindunginya Tontonlah perempuan Jangan kita fikirkan eh? Gengserism sekolah memang wujud Bukan sekadar di luar sekolah Tapi di dalam asrama Di bilik tidur Di bawah kawalan Yang sepatutnya selamat Pelajar senior jadi raja, raja kecil Yang junior tunduk ketakutan Guru dan warden pula menutup mata Atas alasan Biarlah mereka urus disiplin sendiri Dan inilah kesilapan besar ya Bila sekolah mula mempercayai keselamatan pelajar kepada pelajar yang lain Inilah punca tragedi Inilah yang mengakhiri, mengakhiri riwayat zarah Bukan tangan Tapi sistem yang cuai dan diam untuk perempuan saya ingin memberi sedikit nasihat kepada peguam arwah Zara berani melangkah lebih jauh sedikit ya jangan hanya tanya siapa yang buat spot check tanya kenapa mereka rasa takut ya dan tanya mereka kenapa mereka berbuat demikian dalam keadaan sedemikian bahawa naratif naratif bahawa zara bukan jatuh dan akhirnya meninggal kena tekanan semata-mata tetapi kena hidup dalam ekosistem sekolah yang membenarkan buli, penghinaan dan pencerobohan privasi berlaku tanpa sekatan. Ya? Jadi itu strategi uh, tuan. Ya? Jangan biarkan peguam bela guna strategi karakter assassination untuk menutup fakta sebenarnya. Kerana itu taktik biasa. Menjadi mangsa kelihatan lemah, tidak stable seolah-olah dia yang bersalah atas penderitaan sendiri kita perlu lawan naratif itu zarah bukan lemah dia mangsa sistem yang lemah tuan-tuan dan puan setiap sekolah berasrama mempunyai SOP keselamatan pelajar tapi bila pelajar boleh bebas membuka almari orang lain tanpa pengawasan itu tanda SOP hanya mati di atas kertas eh? Pentadbir sekolah wajib bertanggungjawab Pengetua, warden, PKH Mereka ini bukan penonton Mereka penjaga tuan-tuan dan puan-puan Dan bila penjaga gagal menjaga Itu bukan lagi kecuaian Itu kelalaian jenayah namanya Tuan-tuan dan puan-puan eh? Tapi inquest ini bukan sekadar mencari punca kematian Ini mencari punca sistemnya rosak kita tak mahu lagi lihat sekolah menjadi tempat trauma. Kita tak mahu anak-anak kita hidup di bawah geng pelajar senior yang lebih berkuasa daripada guru dan warden Jadi, kepada keluarga Zara, angkat suara sedikit. Bawa naratif gangsterism sekolah di, di kemakaman. Jangan biarkan kematian Zara tenggelam dalam alasan tekanan jiwa. Tunjuk kepada dunia bahawa ada yang membunuh zarah bukan emosi tetapi sistem yang membiarkan gangsterism berakar di sekolah dan jika sistem itu tidak diperbetulkan maka akan ada lagi zarah yang lain tuan-tuan dan puan-puan saya dengar seorang peguam memohon penambahan pakar. Soalannya, kenapa sekarang baru nak panggil pakar sekretari? Kenapa bukan masa mula-mula inquest zarah dijalankan? Sebab sekarang tekanan makin tinggi. Nama sakel 19 dah keluar. Isu geng pelajar dalam dalaman terbongkar. Dan orang mula tanya, siapa sebenarnya si Bila kebenaran makin dekat, mereka ubah arah. Kononnya, nak nilai keadaan mental Zara. Padahal, cuma budak 13 tahun yang riang bukan pesakit mental. Tapi, kalau pakar psikiatrik dah dipanggil, siapa yang untung sebenarnya? Ikuti saya seterusnya. Sebelum itu akan ke.